kita nak cerita pasal satu raja England nama dia King Henry yang ke-8 dia ni kahwin 6 kali macam mana dia boleh kahwin 6 kali adakah semua isteri dia mati sebab zaman dulu masyarakat Kristian di Eropah terutamanya dia memang mendengar cakap Pope dalam Kristian tak boleh divorce kahwin-kahwin sampai mati tapi macam mana dia boleh kahwin 6 kali ini yang kita nak kupaskan sekarang Henry ke-8 adalah raja yang pertama lahir hasil daripada perkahwinan ayah dia Henry VII daripada House of Lancaster dengan Elizabeth of York So dia adalah anak pertama gabungan daripada ni So dia dapat dia zaman dia jadi raja Dia dapat sokong yang kukuh daripada dua-dua house dan juga rakyat Dan sebenarnya dia tak Dia adalah anak kedua Anak lelaki kedua dan dia sebenarnya tak, tak pun di di train untuk jadi raja Patutnya abang dia Arthur Tapi abang dia mati because of sweating disease katanya Dia ditabalkan menjadi raja Daripada awal memang ayah dia tak nampak dia sebagai raja Akan ganti ayah dia So, dia diajar. Dia diberi best education oleh mak dia. Mak dia lebih ketengok kat dia. Dia belajar bahasa Latin. Dia belajar bahasa French. Uh, dan dia juga banyak berhubung dengan Pope. Dia orang kuat. Selalu pergi gereja dan sebagainya. Dia adalah orang bagus lah. Tapi dia memang tak, tak ditakdirkan jadi raja. Ayah dia memang tak sebab dah ada abang dia. Tapi, ada satu benda yang berlaku. Abang dia berkahwin dengan seorang puteri daripada Spain. Catherine of Aragon. Catherine of Aragon ni dengan abang ni dah berkahwin. Kemudian abang ni mati. Bila abang ni mati, Memang ayah ni nampak dia akan ditabahkan sebagai raja sebelum ayah dia mangkat. Sebelum ayah dia mangkat, ayah dia nak secure alliance dengan Spain. Catherine of Aragon tadi dari Spain. Jadi ayah dia suruh dia kahwin dengan Catherine of Aragon. Dalam Bible tak boleh kahwin balu kepada abang. Tapi ayah dia suruh dia kahwin dan dia pun ikut. Sebenarnya dia tak nak pada awalnya. Itu adalah perkahwinan pertama dia. Kemudian ayah dia mangkat, dia jadi raja England. Bila dia jadi raja England, kena ingat bila kita jadi raja, yang penting sekali dalam kepala, bini hang ada dua benda Okay, ada dua benda. Yang pertama, kena uh, lahirkan anak lelaki dan yang kedua, kena dia kahwin tu dengan orang yang ada alliance so dia kena jaga alliance, hubungan uh, antara ni lah, antara kerajaan. Bini dia tu puteri daripada Spain, jadi England dengan Spain jadi kum lah orang kata kan. Jadi, bini dia hanya uh, dapatkan lahir, lahir seorang anak saja iaitu anak perempuan. Anak lelaki, anak perempuan yang lain, semua meninggal awal. Kemudian, King uh, Henry yang ke-8 ni, dia sangat tak puas hati. Dia kata, hang ni apa ni kan? Tak pandai lah nak lahirkan anak dan sebagainya Dalam masa yang sama sebenarnya Mata dia ni pun mata ke perempuan juga King Henry VIII ni Dia nampak seorang lagi perempuan Namanya Anne Boleyn Anne Boleyn ni siapa? Dia adalah se seorang yang duduk dalam istana Dia macam mistress jugalah kan? Haa, macam tu So, dia minat kepada Anne Boleyn ni King Henry VIII ni adalah orang kuat agama Kristian So, dia memang follow pok Jadi, bila dia nampak Anne Boleyn ni Dia nak ceraikan Catherine of Aragon Tapi, macam yang diberitahu tadi Tak boleh diceraikan dalam Kristian Malah undang-undang penceraian, hak undang dan sebagainya itu Yang ada sekarang ni dirujuk start daripada Islam Islam yang bawa ke Eropah dan sebagainya Jadi macam mana dia nak buat? Jadi dia tanya Pope Pope kata tak boleh, Han tak boleh dengan orang So dia kata heran macam mana Jadi salah seorang penasihat dia datang kat dia Penasihat dia ni nak ambil kesempatan Dia kata kalau aku bagi apa yang Henry nak, mesti aku nak pangkat tinggi Dia kata macam ni Henry, you are the king, you can do anything that you want Something like that lah So dia buat Tapi sebelum dia buat Apa yang dia buat? Dia, dia ada dulu, lawyer Dia buat ada squad dia. Dia kata, dia hantar kat Pope. Dia kata, sebenarnya perkahwinan aku dengan Catherine tak sah sebab dalam Bible kata aku tak boleh kahwin dengan balu kepada abang aku. Something like that. So, dia cuba describe marriage tu tak sah. Tapi, tak dapat juga daripada Pope, Pope. tak bagi. At the end, dia buat apa? Dia kata, sekarang ni, dekat England, aku adalah head of church. Sebelum ini dari England, England ni ikut Katolik. Katolik ni, dia punya head of church ni siapa? Pope. Dia kena ikut Pope. Tapi dia tukar, dia kata aku adalah head, head of church dan dia istiharkan perkahwinan ini tak sah. Jadi dia buang Catherine macam tu sahaja. Bila mana dia lawan cakap Pope, yang mana dia patutnya tak boleh divorce tapi dia divorce, Pope dah mengamuk. Apa yang Pope buat? Pope excommunicate dia. Uh, excommunicado something like that iaitu Pope buang ni daripada Catholic punya gereja ni sebab dan juga benda ni adalah satu perubahan yang besar kepada England dan sejak daripada itu head of church of England adalah king ataupun uh, queen yang pegang England tu bukannya Pope mula daripada zaman ini kemudian selepas itu dia kahwin dengan Anne Boleyn bila dia kahwin dengan Anne Boleyn ni ada satu benda yang berlaku Anne Boleyn ni adalah perempuan yang masih muda tapi dan Anne Boleyn ni tak dapat bagi juga apa yang dia nak dia nak anak lelaki dan apa yang berlaku dekat Anne Boleyn dikatakan Anne Boleyn ni ada hubungan affair dengan orang lain dalam istana so dia nampak benda tu dan Anne Boleyn ni dia tak ceraikan tapi dia buat apa? Dia masuk mahkamah uh, atas dasar treason dan juga uh, ni lah berzina. Dan apa yang berlaku? Dia dihukum pancung. So dia dah menghukum isteri kedua dia hukum pancung. Bila dia dah selesai hukum pancung isteri kedua, dia nampak seorang lagi perempuan. Lepas kata uh, is, uh, ni hari ni si perempuan tu Emboline tu dihukum pancung, terus esok tu dia kahwin dengan seorang yang baru namanya Jane Seymour. Jane Seymour ni berjaya melahirkan seorang anak lelaki. Tetapi kemudian Jane Seymour ni mati dalam lepas lahir dia die of charge lah so Jane Seymour ni masih uh, dia sedih tentang Jane Seymour tapi Jane Seymour ni berjaya melahirkan Edward yang ke 8 8 ke 7 tak pasti selesai kat situ itu istri yang ketiga dia sedih lah dia kata mungkin antara istri yang paling sayang ni adalah Jane Seymour ni lah. dia memang berduka sangat hampir 2 tahun juga kemudian dia ditawarkan juga untuk berkahwin dengan seorang lagi perempuan yang namakan Anne Cliff. Tapi perkahwinan ni tak sampai setahun pun, lebih kurang enam bulan, dia ceraikan sebab dia rasa tak suka. Dia kata lebih kurang macam inilah. Aku rasa aku, suka, aku tak boleh suka sangat tapi aku kahwin dengan dia. Tapi bila aku kahwin, lagi aku tak suka dia. Akhirnya dia ceraikan Anne Cliff, dia jumpa lagi seorang perempuan namanya Catherine. Yang pertama tadi Catherine of Aragon. Dia jumpa Catherine iaitu Catherine Howard nama perempuan ni. Dikatakan perempuan ni lebih kurang umur 17 tahun ketika itu. Uh, lepas masa dia jumpa kahwin dengan Catherine Howard, Howard ni dikatakan dalam ramai-ramai isteri yang ni yang panggil lawak. Tapi Catherine Howard ni Uh, dikatakan menjalinkan hubungan dengan orang istana dalam sebabkan Henry yang ke-8 ni tak bagi yang kata tumpuan dekat dia jadi dia dihukum Sekali lagi pancung kepala Ada terdapat lagi satu perempuan Namanya Catherine of Parr Yang inilah isteri yang terakhir Ini isteri yang memang pandai ikut uh, Memang mendengar kata Dan pandai ambil hati dia Dan perempuan ini Isteri uh, yang ke yang keenam ini Memang stay dengan dia Sampai dia mangkat Jadi apa yang menarik Dalam zaman Henry yang ke-8 ni Selain daripada dia kahwin dengan 6 orang uh, 6 orang perempuan Dan juga kahwin 6 kali lah kan Dia buat satu perubahan yang pertama sekali dia dah excommunicate by pope. Yang pope memang buang dia dan dia jadi head of church of England yang mana uh, sampai sekarang siapa yang jadi raja dia adalah head of church, raja atau queen. Yang kedua dia dah buat satu benda yang reform iaitu zaman tu Bible dibaca bahasa, bahasa Latin. Jadi siapa yang boleh baca bahasa Latin dekat England ketika itu hanyalah Uh, priest ataupun pad padri dekat gereja sahaja jadi orang biasa tak tahu pun apa benda Bible tu jadi dia tukar Bible tu kepada bahasa England yang mana bahasa yang orang baca dan selepas itu ada perubahan lagi dalam agama dan sebagainya lepas zaman Henry ni uh, sampai sekarang Bible masih lagi bahasa Inggeris dekat England uh, bayangkan apa lagi yang Henry ni buat sebelum dia mati dia ada tiga orang anak dia ada seorang nama Mary seorang nama Elizabeth, seorang nama Edward. Edward ni baru 9 tahun, Elizabeth yang pertama. Elizabeth ni 9 tahun, Mary ni dah 15 tahun macam tu. Cuba teka yang mana dia pilih dia raja. Dia pilih Edward. Walaupun dia paling muda tapi sebab dia lelaki, hang jadi raja. Zaman tu tak ada lagi uh, tak pernah ada lagi perempuan naik jadi queen. Lepas Edward ni baru ada queen. Kemudian dia dia pilih dan berlaku lanskap perubahan dekat England. Dan satu benda lagi yang berlaku pasal Henry dia yang ke-8 ni sebenarnya pada awal hidup dia Orang bersuka ria, bersorak apabila ayah dia mangkat dan dia naik. Kenapa? Sebab ayah dia sangat kejam. Dan dia nampak sebagai seorang yang energetik. Seorang yang boleh bernyanyi, boleh bermain alat like muzik, boleh menari dan suka entertainment. Dan dia banyak bazirkan duit kerajaan sebenarnya dengan hidup lavish lifestyle dia. Ha, itu satu benda yang, apa yang Henry ni buat lah. Dan bila disebut tentang Head of Church ni, benda ni sangat penting tau. Sebab, maksudnya, apa-apa hal berkaitan agama memang diketuai oleh raja di England. Dan tahun lepas, sebenarnya ada satu, terjadi satu peristiwa. King Chah ni, dia buat satu iftar zaman Ramadhan. Rasanya tahun lepas atau tahun ni, dia buat iftar dekat dalam istana. Lepas tu, ada rumus cakap King Chah ni masuk Islam. Bayangkan kalau betul King Chah ni masuk Islam. Dia adalah nombor raja... Dia adalah head of church. Orang kata, gila lah kalau kincang ni masuk Islam. Tapi rumus tu hanya rumus lah. Tapi boleh, itulah benar orang kata apa. Pokok tak akan kalau tak ada angin kan. Ha, tak tahulah macam mana. Tapi, ha, itu yang satu-satu benda yang sangat, orang kata apa, signifikan apa yang berlaku zaman Hindu yang ke-8 ni.